Neng. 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 Wey, ditumburnya neng. Belok lagi. Neng. Tit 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 tit. Pupuk neng. Truk. Iya. Iya. Ambil. Ambil, Kak. Neng. Ayo lagi, Dek. Neng. Kurang. Iya, terjun tadi, Nak. Jatuh ke jurang. Tuh, jatuh. Jatuh ke jurang. Lanjut yuk, main lagi yuk, main tiga dulu yuk. Neng. Tuh. Oh. Naik dia pipi. Oh, pipi.